Halo guys, selamat datang ke Fakta Awesome. Sebelum kita teruskan, sila subscribe and like this video. 10 Tempat Paling Sejuk di Malaysia 10. Gunung Kinabalu, Sabah Mempunyai ketinggian 13.435 kaki, Gunung Kinabalu merupakan gunung tertinggi di Malaysia dan kemuncak ketiga tertinggi di Asia Tenggara. Mendaki Gunung Kinabalu juga adalah aktiviti yang sangat mencabar dan memerlukan ketahanan mental dan fizikal yang tinggi. Gunung Kinabalu yang terletak di Sabah, Malaysia merupakan puncak tertinggi di Malaysia dan puncak tertinggi di Asia Tenggara yang ketinggiannya mencecah 4.095 meter dari aras laut. Tidak hairanlah ia merupakan tempat sejuk di Malaysia yang menyeronokan. Dari segi persempadanan geografi, Gunung Kinabalu merupakan gunung tertinggi di Asia Tenggara. Gunung Kinabalu merupakan lambang kemegahan kepada setiap penduduk yang tinggal di Sabah. Sesetengah penduduk menganggap Gunung Kinabalu ini merupakan gunung yang dapat memberikan semangat juang dan satu padu kepada rakyat Sabah. 9. Gunung Jerai, Kedah dengan suhu di antara 19 hingga 24 derajat Celsius, tempat sejuk di Malaysia ini adalah kawasan tarikan pelancong terutama mereka yang ingin bersantai dan menikmati udara daripada kawasan tanah tinggi. Hutan lipur ini agak istimewa karena kewujudannya terletak di Gunung Jerai. Gunung Jerai adalah tempat sejuk di Malaysia yang harus anda lawati di sini. Ia juga merupakan destinasi pelancongan tanah tinggi utama di mana ia telah disenaraikan oleh Lembaga Penggalakan Pelancongan Negara sebagai tempat untuk pendakian. Berhampiran dengan kawasan peranginan ini, terdapat tempat-tempat yang mempunyai mitos dan catatan sejarah seperti Perigi Toksheh, Sejadah Toksheh dan Batu Kapal. Terdapat denai hutan yang menghubungkan kawasan Gunung Jerai Resort di puncak gunung dan denai menuju ke rekreasi Titi Hayun. Di pintu masuk utama pula terletak sebuah museum perhutanan negeri Kedah yang mempamerkan pelbagai hazanah dan maklumat perhutanan. 8. Broga Hill Broga Hill terletak di Broga, Semenyi, kira-kira 45 menit dari Kuala Lumpur. Kebanyakan pengunjung lebih suka datang pada waktu pagi atau petang untuk mengelakkan matahari panas dan juga menikmati pemandangan terbaik tempat sejuk di Malaysia ini. Bukit Broga ataupun lebih dikenali sebagai Bukit Lalang dalam kalangan penduduk tempatan adalah sebuah tarikan alam semula jadi yang terletak hanyalah 10 menit dari Bandar Semenyi di Selangor. Walaupun berkedudukan di dalam negeri Selangor, lokasinya sebenarnya begitu hampir dengan negeri sembilan yaitu Pekan Broga. Untuk pengetahuan Anda, Bukit Broga memiliki tiga buah puncak yang terletak pada ketinggian berbeza. Puncak yang pertama, terletak 880 kaki daripada titik permulaan. Dari sini, Anda dapat menikmati pemandangan yang mengujakan termasuklah Menara Kuala Lumpur sekiranya cuaca mengizinkan. Puncak yang seterusnya pula terletak pada ketinggian 1150 kaki dari titik permulaan. Anda dapat menikmati pemandangan yang mempesonakan jiwa ketika matahari terbit. Anda perlulah memulakan pendakian seawal yang mungkin. Puncak yang terakhir pula adalah puncak yang ketiga berada pada ketinggian 1312 kaki dari paras laut. Kawasan tempat sejuk di Malaysia ini boleh jadi sangat sejuk pada waktu pagi dan agak panas pada waktu tengah hari. 7. Gunung Ledang, Johor. Gunung Ledang dipercayai sebagai salah satu hutan yang sangat kaya dengan spesies tumbuhan yang sukar ditemui di mana-mana tempat di dunia ini. Terdapat stesen pemancar TV dan radio di puncak gunung ini dapat Anda lihat. Dengan suhu di antara 19 hingga 24 derajat Celcius, ia adalah kawasan tarikan pelancong terutama mereka yang ingin bersantai dan menikmati udara daripada kawasan tanah tinggi. Terdapat banyak aktiviti yang boleh Anda lakukan di sekitar kaki gunung. Di sini juga terletaknya air terjun. Setiap pelawat perlu melalui kawasan resort yang seluas 30 hektar di kaki gunung. Bayaran sebanyak RM1 ringgit setiap orang dikenakan bagi proses penyelenggaraan kemudahan awam, seperti membersihkan tandas dan kawasan perkilahan. Ia adalah kawasan paling populer yang mana kolam, kolam air dilitupi batuan besar, menjadikannya kawasan mandi manda dan perkilahan semula jadi yang sangat menarik. 6. Bukit Larut, Taiping terletak pada ketinggian 1250 meter dari paras laut, tempat sejuk di Malaysia ini pula merupakan satu kawasan yang menjadi tumpuan pelancong bukan sahaja dari dalam negara, tetapi juga luar negara. Ia merupakan satu kawasan lembab di Malaysia karena mempunyai taburan hujan yang tertinggi setiap tahun. Beberapa pemandangan menarik dapat Anda lihat sepanjang perjalanan menaiki bukit termasuk air terjun. Keindahan semula jadi yang ada di sini sudah memberi kepuasan kepada Anda. Tiada perkataan yang dapat menggambarkan perasaan ketika melihat keindahan panorama dari menara tinjau di atas bukit larut ini. 5. Bukit Bendera, Pulau Pinang Bukit Bendera terletak di air hitam, Pulau Pinang, Malaysia. Bukit ini terletak kira-kira 6 km dari pusat bandar Georgetown. Tempat sejuk di Malaysia ini berketinggian 830 meter dan suhunya lebih sejuk berbanding bandar di bawahnya dengan 3 derajat Celcius lebih sejuk berbanding tempat-tempat yang berhampiran dengan pantai. Pada zaman dahulu, bukit bendera ini dibuka oleh penjajah untuk menanam stroberi. Kini, ia digunakan untuk melihat bandar Town. Bukit ini juga mempunyai panorama yang mengasyikkan. Dari puncak, para pelancong boleh melihat pemandangan yang menakjubkan ke seluruh pulau bahkan juga ke tanah utama di seberang laut. Terdapat taman, pondok berzaman lama, restoran dan penginapan. Terdapat juga sebuah kuil Hindu Seta, masjid muslim di puncaknya. Bukit Pulau Pinang sebenarnya digelar Bukit Strawberry ataupun Strawberry Hill karena ia juga merupakan pengeluar strawberry. Bentuk muka buminya dan suhu yang dingin amat sesuai bagi penanaman strawberry. Pengeluaran stroberi mencapai kemuncaknya dengan mudah melalui Taman Botanikal Air Terjun. 4. Bukit Tinggi, Pahang Bukit Tinggi Bentong Pahang ialah sebuah tempat peranginan tanah tinggi yang populer di Malaysia. Ia adalah salah satu tempat sejuk di Malaysia yang sangat nyaman. Namun ada yang lebih menarik menanti pengunjung di puncak bukit. Tidak ramai tahu bahwa negeri ini menyimpan sebuah rahasia percutian yang indah bernama Bukit Tinggi. Meliputi kawasan hutan tropikal seluas 16.000 ekar, Bukit Tinggi merupakan sebuah destinasi percutian sejuk yang terletak hanya 60 menit sahaja masa memandu dari Kuala Lumpur. Sebagai sebuah tempat sejuk di Malaysia, pengalaman bercuti di Bukit Tinggi Pahang adalah suatu yang harus dirasai bersama keluarga, khususnya mereka yang gemar bergambar. Antara beberapa tempat menarik di Bukit Tinggi yang unik boleh dikunjungi adalah perkampungan bertemakan Perancis, Japanese Village, restoran makanan antara bangsa yang menarik dan penginapan yang amat cantik. 3. Fraser Hill, Pahang. Secara umumnya, Bukit Fraser atau Fraser Hill sudah lama menjadi destinasi pilihan buat mereka yang mahukan pengalaman percutian di tempat sejuk di Malaysia tanpa perlu meninggalkan negara. Terletak hanya dua jam lebih sahaja bagi masa memandu dari ibu kota, Bukit Fraser menampilkan pelbagai tarikan populer dan aktiviti menarik yang bakal menghiburkan Anda sekeluarga. Antara tempat yang perlu Anda lawati di Fraser Hill adalah The Paddock Fraser Hill, Bird Interpretive Center, Allen's Water, Air Terjun Jeriau, Hemant Trail Fraser Hill, Taman Flora Bukit Fraser, Twin Peak Pine Tree Hill, Taman Rekreasi Bukit Fraser, dan Menara Jam Bukit Fraser. Jam yang terpacak di tengah-tengah pekan Fraser Hill ini seolah-olah menyambut ketibaan Anda. Bergembiralah apabila Anda melihat menara jam ini karena ia bermaksud Anda sudah pun tiba ke destinasi. Tempat sejuk di Malaysia ini wajib untuk Anda bergambar dan selfie. 2. Kundasang, Sabah Desa Kettle Sabah sendirian berhat yang juga dikenali sebagai Desa Kettle ialah syarikat produk tenusu yang beroperasi di Sabah, Malaysia sejak 2010. Tempat sejuk di Malaysia ini merupakan tempat pengeluar produk hasil tenusu utama di Borneo. Syarikat ini mempunyai ladang tenusu berukuran 199 hektar di Mesilau, Kundasang dengan anggaran 60.000 liter susu segar dihasilkan setiap bulan dan juga fitlot lembu untuk penghasilan daging di Lokawi dan Penampang. Desa Kettle Dairy Farm juga merupakan tempat sejuk di Malaysia yang menyeronokkan untuk anda kunjungi. Ia terletak kira-kira 6 km dari Taman Negara Kinabalu dan 12 km dari Pekan Ranau. Tempat sejuk di Malaysia ini juga terkenal dengan pasar sayur yang dibuka tujuh hari seminggu. Desa ini sesuai dijadikan tempat peranginan seisi keluarga kerana suhunya yang agak sejuk dan nyaman. 1. Cameron Highlands, Pahang Nama Cameron Highlands diambil bersempena dengan nama Sir William Cameron. Terdapat juga beberapa tempat sejuk di Malaysia yang tiada dalam senarai yaitu Genting Highlands. Untuk warga Kuala Lumpur yang tidak sempat bercuti panjang, Genting Highlands boleh menyejukkan kelelahan minda Anda untuk hujung minggu nanti, 50 km sahaja dari bandaraya, Genting Highlands lebih happening untuk Anda luangkan bersama keluarga. Menaiki kereta kabel yang pastinya satu pengalaman menarik buat anak kecil, suasana genting Highlands yang sejuk secara alami membuatkan rasa meriah membuat buat di dalam diri. Kemeriahannya lebih terasa di Skytropolis Indoor, Theme Park, The Void Virtual Experience, Snow World, Replace Believe It or Not Auditorium dan banyak lagi aktiviti menarik yang boleh dilakukan. Genting Premium Outlet yang menjual barang-barang berjenama dengan harga murah daripada biasa menjadi terapi terindah bagi kaki shopping. Itu sahaja yang ingin saya kongsikan tapi jangan lupa subscribe, like this video and share.